Hisham daripada Johor Bahru. Saya hadir ke program bahagian pembinaan modul ni oleh kerana saya mempunyai produk latihan sendiri, tapi masalahnya ialah apabila ingin dipasarkan, biasanya produk saya tak dapat nak structurekan berdasarkan kehendak pelanggan. Jadi diperkenalkan oleh Tuan Joe Luffy untuk hadir ke kelas ni, dan telah menanti lama juga sebenarnya untuk dapatkan masa yang sesuai, sebab sebelum ni diperlukan kelas 3 hari. Tapi hari ini alhamdulillah dapat hadir daripada Johor untuk kelas hari, dan program yang diadakan ini sangat membantu saya dalam merangka dan menyusun modul latihan saya dengan lebih tersusun dan boleh diaplikasikan di banyak peringkat. Jadi kepada sesiapa yang berminat untuk mengetahui lebih lanjut tentang bahagian pembinaan modul ni, saya syorkan hadirlah, datang, sebab Tuan Fazrul akan guide daripada A sampai Z sampai habis, sampai kita boleh buat modul sendiri yang mana merangkumi 5 perkara yang disebutkan telah dalil akli, dalil nakli, dalil hissi, dalil tahrihi, ya, dan sebagainya. So terima kasih kepada Tuan Fazrul dan tim yang banyak membantu saya dalam memperkemaskan modul training saya. Wallahu a'lam.